Necessarily kita kena bagi tahu kawan kita, bukan semua suka. Ya, bila tahu saja ada something ada benda baik nak berlaku pada kita, ada ramai pula akan cuba usahakan nak turn over supaya tak ada kebaikan berlaku. Ini biasa, lumrah yang berlaku hari ini. Ya, kemudian kita tahu, kita semua sure dari Quran dan surah Yusuf kan, bagaimana saudara dia sendiri nyayakan Nabi Yusuf, pergi buang dalam satu telaga perigi. Akhirnya mereka pergi laporkan pada bapa, anak, dan Nabi Yusuf telah dipaham oleh serigala dan sebagainya. Kemudian diselamatkan oleh satu kabilah yang lalu, kemudian pergi jual dia. Kemudian yang beli pula orang yang berada, kemudian bawa ke istana raja. We know what happened. Dan Nabi Yusuf dengan Zulaikha kemudian dipenjarakan dan lama dalam penjara. Kemudian selepas itu ialah dia mentafsirkan mimpi sehingga apa? Sehingga dia menjadi menteri dan hebat. You know what happened bila menjadi menteri? This is what I told my son. Bila dia menjadi hebat, Nabi Yusuf AS menjadi hebat. Bila Allah temukan dia kembali dengan saudara-saudara dia, apa dia sebut? Dia sebut kepada Allah, syukurlah yang perkara itu telah berlaku kepada saya. Kalau benda itu Allah Ta'ala takdirkan berlaku kepada saya, dan saya tak akan jadi hebat seperti apa saya hari ini. Walaupun waktu sesuatu yang buruk berlaku kepada kita sakit hati, tapi natijah yang akan berlaku kemudian Allah Allah. Ya, many people tengok ramai orang yang successful hari ini, kalau kita korek tengok, satu zaman dahulu ada orang nyaya dia, kenakan dia, fitnah dia. Kalau dia terduduk fikir tentang hal itu sampai hari ini, they can go nowhere. Ya, ini pelajaran yang dapat. I told my son, apa-apa orang buat, dia kata selipur saya pun hilang. Alhamdulillah hilang. Nabi Yusuf bukan hilang selipur, orang pergi buang dalam perigi. Orang fitnah dia. Kerana sebut gitu, bila sebut dia kata dia pun semangat. Masya-Allah, ya, the motivation is there in the Quran, ya. Habit kita lah, jadikan itu sebagai habit. So begin with the end. Ini yang kedua. Dan Stephen Covey sebut apa? Dia kata put first thing first. Apa yang mana perlu kita buat dulu, selesaikan dulu. Kalau sekarang masuk waktu solat dulu, makan ada makan dulu, kerja ada siapkan kerja dulu. And then dia kata apa? Think win-win. Kita selalu tak faham tentang win-win ni apa dia. Bila sebut win-win kita ingat apa dia? Okeylah, I ambil sikit, you ambil sikit. Okey, I nak macam ni, you nak macam tu. Okey, you ambil separuh sana, separuh sini, win-win. Ya, itu bukan win-win, itu win-lose. Maksud you win some and you lose some. Faham kan? Itu nama dia kalau orang putih sebab apa? Compromise, berkompromi. Kita ambil separuh, I punya, ambil you punya separuh. Itu berkompromi. Win-win apa dia? Nama dia collaboration. Ya, kolaborasi dia apa dia? I ambil semua I punya, okey, you ambil you punya semua. Ini nama dia win-win. Ya, kita kena ke arah begitu. Kalau majikan kita minta ni, okey, I'll give you that. This is what I want in return. I get this and you get that. Win-win. You punya pun you dapat, I punya pun I dapat. Masya-Allah. You see, untuk relate satu pengalaman saya. Saya pernah bekerja di bank. Masuk start kerja sebagai credit officer. Ya, about less than 5 years, I became a manager in the corporate banking in the Maybank. Karena saya, kalau relate balik kepada apa yang saya buat, I always promise things to my staff. Ya, tu kerana semua orang, waiter punya orang lah kan. Kadang-kadang kita buat kerja banyak-banyak, dia pun datang cubit kita ke belakang. Banyak kita buat, banyak dia kena type. Letter of apa semua. I always promise them, ya, insyaAllah, I say if we can capai the target or more than the target, I make sure that we get at least 1 month, ya, extra bonus. Apa dia? Kita panggil performance, ya, higher performance award lah kan. And I make sure that I get it for them. Mereka pun dapat, saya pun dapat. Mereka dapat apa? Bonus, saya dapat apa? Promotion. And I went to corporate banking, the same thing we did, ya. InsyaAllah tak panjang umur lah dengan banking life, kan. And to say that, yeah, if you do be that, yeah, always, if you are not compromising, we are talking about win-win. Yeah, that's why Stephen Covey dia gunakan idea win-win. And then yang kelima dia kata apa? Seek first to understand, then to be understood. Kita cuba faham orang lain sebelum kita minta orang lain memahami diri kita. Kenapa kau tak faham aku? Jangan. Ya, kita tanya diri kita sendiri. Ya, kita faham diri kita sendiri. Who am I? What am I? Betul kata betul ke kita sebelum orang kita nak faham kita. And then dia kata synergize. Synergize ni apa? Bahasa kita terjemah lah. Ya, teamwork. Ya, teamwork. Last dia kata apa? Stephen Covey kata apa? Dia kata sharpen the saw. Ya, kita buatlah usaha untuk memperbaiki diri kita dan sebagainya. Ini cadangan-cadangan yang diberi oleh Stephen Covey.
Saya would rather take something else. Ya, bila sebut apakah habit-habit yang perlu kita bawa dalam diri kita supaya kita boleh menyerlah di tempat kerja dan sebagainya, saya suggested, ya, ada, kalau tengok dalam kertas yang saya edarkan tu, ada 7 habit yang perlu kita terapkan dalam diri kita, dengan bermula dengan saya sebut apa? Be truthful. Truthful ni apa, ya? Benar. Ya, benar. Telus, benar. STAF, sidik. Sidik ni apa? Benar kan? Ya, benar. Truthful, cakap English benar kan? Saya cakap Melayu tak faham kan? Be truthful lah. Truthful ya. Pergi cari dalam dictionary minta ampun ya. I cannot get the exact word. Supaya kita always be truthful. It's bitter to be truthful. Memang susah kadang-kadang kalau kita bersalah, sukar untuk kita nak sebut I am sorry, I've done a mistake. Kadang sukar kita nak terima, tapi percayalah, bagi mereka yang selalu, ya, mereka tahu mereka silap dan mereka mengaku mereka silap dan mereka berubah dan berusaha untuk berubah dari tahap yang silap itu dan kesalahan, insyaAllah these people will accept. Ya, mereka ini kalau buat itu sebagai satu tabiat, walau dalam keadaan apa pun, ya, polis tahan kita kenapa speeding, oh saya sakit perut, tu nak pergi ke R&R sakit perut. Kalau sakit perut tak apa, cakap benar. Kalau tak sakit perut, sorry lah, ni kereta baru, hantam je lah. Kadang mengaku aje lah, tak payah kita nak berbohong. But remember the consequences. Dan Nabi SAW pernah sabda, Nabi sebut apa? Orang yang berbohong diharamkan dalam masuk syurga. Jangan cakap bohong, tak boleh gitu. Saya dulu habis suka berbohong sebelum masuk Islam. Memang king of bohong, suka kenakan orang. Dan bukan April pula je kenakan orang, setiap tahun, sepanjang tahun. Habit saya macam dulu lah. Ya, sampai bila masuk Islam, dengar satu hari seorang ibu nak tidurkan anak dia bagi tahu anak dia, kau tidur besok malam dapatkan kau hadiah. Nabi SAW lalu tempat tu, Nabi tanya pada si ibu ni, betul ke kamu nak dapatkan dia hadiah esok? Dia kata apa? Tak ada ya Rasulullah, aku saja sebut, bulan ni tak nak tidur. Nabi kata apa? Dah, dengan budak-budak pun kerana kamu bohong. Kalau kamu kata dah dapatkan, dapat kamu jadi esok. Kalau tidak, kamu berdosa, Nabi sebut. Kita selalu sebut kan, makan besok aku beli coklat. Bapak-bapak ingat, ibu pun ingat, ya, dengan anak-anak pun jangan kita berbohong, ya. Dan yang kedua, be trustworthy, amanah. Ya, peliharalah amanah yang Allah beri kepada kita. Lagi-lagi majikan kita beri kepada kita, sebagai suami kita ada amanah kepada isteri, sebagai isteri kita ada amanah kepada suami. Jangan lupa semua kita ni ada amanah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Allah jadikan kita manusia, Allah bagi jadikan kita sempurna, dan Allah bagi rezeki kepada kita, dan rezeki kita pula mengalir melalui mana? Melalui majikan kita di sini. Ya, jadi kita tanda kita bersyukur macam mana? Give your God's best, bagi yang terbaik di mana? Tempat kerja. Itulah amanah kita kepada tempat kerja kita, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, habit yang perlu kita terapkan apa dia? Dari buku saya, have self restraint. Ini apa ya? Membenting diri, ya. Menahan diri, ya, satu daripada perkara-perkara yang negatif. Yang kedua, takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, God consciousness, ya. Dan ini penting, ya, ini penting. Dan Allah sebut banyak surah-surah. Perkenalan itu saya letakkan beberapa ayat Quran dalam itu pun. Dan Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Allah pun sebut, ya, bagi mereka yang menahan diri mereka daripada melakukan sesuatu yang mungkar, dan banyak berita baik yang Allah sediakan untuk mereka, ya. Of course di dalam jannah, dalam hidup akhirat nanti insya-Allah. Dan of course dia sebut tentang ketakwaan itu pun kita kena build. Salah satu cara kita membina ketakwaan Ramadan. Ya, Allah sebut dalam Quran, kutiba alaikumusiyam. Kenapa wujud Allah sebut? La'allakum tattaqun, supaya kita menjadi manusia yang bertakwa. Apa kita dapat dengan kita bertakwa? Selalu kita baca, wa may yattaqillaha yaj'alhu makhraja. Ini hadiah yang Allah bagi mereka yang ada self restraint, yang ada antibody yang kuat, antibody iman yang kuat. Yang mereka tahu salah, yang mereka tak akan duduk. Kalau dalam majlis itu nampak ada maksiat, mereka akan say thank you very much, mereka akan keluar. Ya, pasal apa? Antibody yang kuat. Yang bagi mereka yang telah membina antibody yang kuat begini, mereka yang Allah sebut apa? Wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Pada orang macam ni, Allah bagi rezeki yang tidak terduga. Malah Allah selesaikan semua masalah kita. Allah bagi jalan keluar kepada kita. Ya. Dan yang keempat,
untuk menjadi seorang Muslim yang hebat, apa dia? Khususnya di tempat kerja kita. Yang keempat, be thorough. Apa-apa kita buat dengan sempurna. Ya, dan Nabi SAW pernah sebut Allah itu sempurna, Allah suka kepada kesempurnaan. Ya, whatever we do, janganlah buat nak repeat paper, nak buat semula type, koyak ketat buang, tambahlah, nak cut and delete this and that, no more. Ya, of course do the first time kita buat, first attempt, buat yang terbaik. Ini kita. Ya, ini yang kita mahu. Ya. And one more, apa dia? Bila sampai kepada solat pun sama. Ya, solat pun sama. Allahu Akbar, make sure that sekali Allahu Akbar selesailah. Tak ada Allahu Akbar gila-gila kepala lagi sekali Allahu Akbar. Biasa saya tengok macam tu. Tak tahu kenapa, mungkin silap niat ke apa, it's okay lah. Kalau nak sembahyang zuhur niat pula maghrib ke apa, itu wajar lah kan. Betulkan semula. Tapi dah sembahyang Allahu Akbar, ada gila-gila kepala lagi sekali Allahu Akbar, dah mengganggu orang lain sekali dulu kiri kanan dia. Allahu Akbar, apa niat? Niat mudah. Sebab tu kalau tengok dalam perbezaan pendapat mazhab pun tentang hal niat, contoh Imam Hanafi sebut apa? Niat bermula bila nak keluar rumah. Saya nak pergi masjid, tengok kalau masjid India, orang datang Allahu Akbar, tak ada pun dia berdiri, dia tengok kiri kanan kan, Allah tak ada pun. Sampai-sampai Allahu Akbar, kenapa? Niat solat dia ke mana? Masa dia keluar rumah tadi. Ya, niat. Macam kita puasa. Kadang-kadang kita makan tidur, malam tak niat, kita bangun pagi, nak sahur, Allah tak lupa nak niat nak puasa lah hari ni. Tak apa, makan aja lah. Kan? Tak ada lah. Tak malam tadi kan bagi tahu kat isteri yang kejut saya untuk sahur. Kenapa nak kejut untuk sahur? Nak puasa, niat nak puasa lah tu. Niat bukan kita kata sahaja aku nak puasa. Kita sebab dah training macam tu kan. Ini nak sebut dia. So whatever kita buat, what most dalam solat kita lah, bagi yang terbaik dalam solat. Anggap solat yang kita buat ni maybe dalam solat ini solat yang mungkin terakhir, Allah. Mungkin malam ni yang terakhir, esok terakhir. Bagi kita setiap solat mungkin this the last. And I want to give Allahu Akbar. Allah, aku sebab Allah yang Maha Besar. Siapa dia? Yang menjadikan segala alam bumi aku semua, yang menjadikan jantung saya, pam, yang menjadikan zarah atomik semua, bangunan besar aku semua, udara aku buat kapal terbang hilang semua Allah yang buat. Ya, and kita, when you say and you know that is Allah, dan Allah amat mengetahui, maha mengetahui, bukannya zahir apa yang ada dalam jiwa-jiwa semua manusia. Karena and then we say Allahu Akbar, kita tunduk. Allah, apa yang kita fikir tentang kawan kita, bos kita, ya kita punya jiran kita, apa semua Allah tahu. Malu kita kan, kalau display apa yang kita ada dalam jiwa kita, malu kita dibuatnya. Tapi Allah tak buat gitu pada kita. Ya Allah, apa kita tunduk depan Allah. Be focus. Yang ketujuh, tabiat satu lagi di tempat kerja apa dia? Kita fokus kepada apa yang kita lakukan. Be a go-getter. Ini yang Stephen Covey sebut, begin with the end in your mind. Ya, dia kata, bermula dengan penghujung pada minda kita. Apa yang kita nak? Akhir kita nak apa? Kita nak jannah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, end of the day, saya nak masuk syurga. Adakah cara saya kerja hari ini boleh bawa saya ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala? Ya, adakah cara saya bermuamalah itu boleh bawa saya ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala? Adakah cara saya dengan isteri saya, suami saya, anak saya boleh bawa saya ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala? Ya, adakah cara saya makan yang boleh bawa saya kepada syurga Allah Subhanahu Wa Taala? Because kita begin with the end, ya, in our mind. Dan yang keenam, be punctual. Kita selalu kata, okey, sudah kita nak habis dah insya-Allah. Kita akhiri dengan baca surah Wal Asri. Wal asri innal insana lafi khusr. Tapi datang sejam lewat. Ya, tapi masa nak balik, sebelum kita balik kita baca. Kita mula-mula datang baca Wal Asri innal insana lafi khusr. Demi masa all of us semua kita dalam kerugian. Bukan sifat orang yang beriman suka datang lambat. Ya, bukan sifat orang yang beriman suka datang lambat. Dia kata kita bermula pukul 2, orang yang beriman akan mula pada pukul 2. Dia akan datang 5 minit sebelum pukul 2. Ini ciri-ciri orang yang benar-benar beriman. Because we are talking about building habits. Hari ini kita cakap tentang macam mana kita boleh membentuk tabiat. Ya, membentuk tabiat kita. Ya, bila sebut being punctual, ya, lagi-lagi dalam solat. Ya, bila sahabat-sahabat tanya apa perkara yang harus kita dahulukan ya Rasulullah, Nabi sebut solat. Ya, bila masuk waktu solat. Ya, pada awal waktu yang terbaik. Last but not least, apa dia? Be consistent. Nabi sebut buat sikit pun tak apa, tapi buat secara berterusan. Walaupun kebaikan yang kita buat itu sikit, benda yang kecil. Tiap-tiap pagi kita jumpa somebody, kita senyum. Senyum tu tak payah duit pun, free of charge.
Ya, teruskan. Kadang-kadang benda yang kita lakukan, benda nampak macam kecil, wallahi mungkin benda itulah yang akan membawa kita dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. So always be positive. Ya, kita sebagai as a Muslim always remember, ya, apa jua boleh bawa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dekat kepada Allah, not in the expenses of orang lain. Ya, kita suruh orang lain buat kerja kita nak pergi solat. Tak boleh lagu tu. Ya, kita buat sama-sama, habis solat Jumaat, semua dapat, semua merasa. Karena be in a team, yang sebut tadi sebagai sinergi, tadi kan sinergi, ya. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah memberi sedikit kefahaman, kebaikan kepada kita, panjang umur, murah rezeki. InsyaAllah kita akan jumpa bulan hadapan dengan topik yang lain, insyaAllah. Saya dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.